Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan ketua pegawai eksekutif CEO sebuah syarikat yang dikaitkan dengan projek sistem Ucustoms yang dibangkitkan dalam laporan Ketua Audit Negara LKAN. Baru-baru ini, lelaki berusia 56 tahun itu ditahan malam tadi selepas hadir ke ibu pejabat SPRM untuk membantu siasatan. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Seri Azam Baki ketika dihubungi Berita Harian mengesahkan penahanan itu. Jabatan Kastami Raja Malaysia JKDM adalah antara yang akan dipanggil jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC bagi menjelaskan mengenai kegagalan menyiapkan sistem Ucustoms bernilai RM397.43 juta. Sehingga kini, pengerusi PAC, Wong Kah Wok, berkata setakat ini, kerajaan sudah membayar sejumlah RM272.99 juta bagi projek yang dimulakan pada Oktober 2013 dan diberi pelanjutan sehingga 5 kali. LKAN 2019 Siri 2 yang dibentangkan di Dewan Rakyat baru-baru ini mendedahkan sistem Ucustoms oleh JKDM bagi menggantikan sistem maklumat custom SMK gagal disiapkan dalam tempoh 86 bulan walaupun 5 lanjutan tempoh masa EOT diberikan. Menurut laporan audit itu, sejumlah RM272.99 juta dibayar kepada pembekal dan pejabat pengurusan projek. Manakala hanya satu ganti rugi tertentu dan ditetapkan LAD berjumlah RM55,660 dikenakan.